سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم رب زدنا من نافع وعافنا مستقيما وهداية صالحا ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم ألهمنا لمن نعرف به أوامرك ونعرف به نواهيك وصلاة النبي والهم الملائكة المقربين واخرجنا من ظلمات الوهم وافتح لنا أبواب رحمتك وعلمنا أسرار رحمتك يا رب العالمين رب اشرح لنا سرنا لساننا ونتم لساننا قال الشيخ المصنع لا نفعنا بأمه في دارنا sekarang yang kelima qiyamuhu ta'ala binafsih. Artinya ada Allah Ta'ala sendiri dirinya. Dan bagi adanya sendiri dirinya itu dua makna. Pertamanya bahwasa adanya itu tiada dengan bertenggak pada sesuatu seperti bertenggak sifat pada mausuf dan warna-warna dan arat-arat yang lain pada jirim-jirim. Dan maknanya yang kedua bukanlah adanya Ta'ala itu sebab kena jadi. Artinya dipindahkan daripada ketiadaan kepada adanya. Yang kelima, ada yang belum pada kelima. Yang kelima mana sifat yang kelima yang wajib di atas kita mukallaf mengetahui dengan secara tafsil ialah sifat qiyamuhu ta'ala binafsih. Sifat yang kelima daripada sifat-sifat yang wajib di atas kita orang mukallaf mengetahui dengan secara tafsil. Sifat yang kelima. Dan juga sifat yang keempat daripada sifat salbiyah. Yang kelima tilik kepada kesemua sifat yang wajib kita kena tahu di atas jalan tafsil. Yang keempat daripada sifat salbiyah. Qiyamuhu ta'ala binafsih. Artinya terjemahan arti qiyamuhu ta'ala binafsih ada Allah Ta'ala sendiri dirinya. Itu lari daripada kitab Faridah tadi. Kitab Faridah tadi yang mana dia tu terjemuh dengan betul-betul perkataan qiyamuhu ta'ala berdirinya Allah binafsih dengan sendirinya. Itu terjemuh betul-betul. Ini terjemuh dia tu dengan secara ambil sebahagian daripada maksud. Ambil daripada maksud dianya. Ambil daripada maksud, dua makna lagi akan datang dengan katanya ada Allah Ta'ala sendiri dirinya. Terjemuh dia melalui maksud dengan katanya adanya. Ini bukan terjemuh betul-betul lah. Terjemuh mengikut apa yang dimaksud dengan sifat qiyamuhu ta'ala binafsih. Sebab tu jadi terjemuh dianya adanya. Bukan berdirinya, itu tidak. Adanya ada Allah Ta'ala sendiri dirinya. Ada sendiri dirinya. Atau dengan satu kataan laginya mana ada Allah Ta'ala dengan secara dirinya. Ada Allah Ta'ala dengan secara dirinya.
dan ada bagi adanya sendiri dirinya itu dua makna. Dan bagi adanya sendiri diri, mana sifat qiyamuhu ta'ala binafsih ni lah. Dan bagi adanya ni, dan bagi sifat adanya dengan sendiri diri, mana bagi sifat qiyamuhu ta'ala binafsih ini dua makna yang dimaksud. Dan adanya sendiri, dan bagi adanya ada Allah dengan sendiri diri, itu dua makna. Mana dia dua makna? Pertama daripada dua makna, bahawa seadanya Allah Ta'ala itu dengan tiada bertenggak. Dengan tiada bertenggak, artinya menepati, kalau mengikut kitab Faridah tadi, artinya menupani, mengikut yang dia kata dulu, menupani. Jadi ada Allah Ta'ala, ada zat Allah Ta'ala itu tiada dengan bertenggak. Tiada dengan secara bertenggak, tiada dengan secara menupani pada sesuatu. Ada Allah Ta'ala itu tiada dengan bertenggak. Tiada dengan secara bertenggak. Tiada dengan secara menupani pada sesuatu, yakni pada sesuatu zat. Pada sesuatu, yakni pada sesuatu zat. Dengan tiada dengan bertenggak pada sesuatu zat. Jadi zat Allah Ta'ala itu ialah zat. Allah Ta'ala itu ialah zat. Maka sebut kata zat memanglah tidak bertenggak pada sesuatu yang lain. Sebut kata zat memanglah tidak menupani pada zat yang lain. Sebab zat terkaya daripada zat. Zat tak berhajat kepada zat. Hanya yang berhajat kepada zat, yang berkandak, yang menupani pada zat itu adalah sifat. Yang bertenggak, yang menupani pada sesuatu zat itu ialah sifat. Maka Allah bukan dia sifat, bahkan Allah itu ialah suatu zat. Maka apabila katanya Allah Ta'ala itu adalah suatu zat, memanglah tak bertenggak pada suatu zat yang lain, tak menupani pada sesuatu yang lain, dengan sebab zat itu terkaya terlepas daripada zat. Zat tak menupani pada zat, yang menupani pada zat itu ialah sifat. Jadi maksudnya zat Allah Ta'ala, Tuhan kitanya, bukan sifat. Jadi maksudnya Tuhan kita bukan sifat, bahkan Tuhan kitanya ialah suatu zat. Maka zat terkaya daripada zat, tak menupani pada sesuatu zat yang lain. Tengok bandingan dianya, bandingan pada bertenggak menupani seperti bertenggak sifat-sifat pada mausuf. Bertenggak menupani seperti bertenggak menupani sifat-sifat pada mausuf. Memanglah sifat menupani pada mausuf. Mausuf itu ialah zat. Dan warna-warna atas pada sifat, atas am kepada khas. Jadi warna itu pun setengah daripada sifat juga. Warna setengah daripada sifat juga. Arat pun setengah pada sifat juga, tapi sifat yang baru. Dan warna-warna dan arat-arat yang lain, yakni yang lain dari, dan arat-arat yang lain, yakni yang lain daripada warna, bertenggak pada jirim-jirim, bertenggak pada jirim-jirim.
pada jirim-jirim itu sangkut dengan bertengkap. Bertenggak tu pada jirim-jirim. Jadi maknanya tidak seperti itu. Jadi kalau kata sifat mesti menumpani pada mausuf, pada zat yang jadi mausuf. Kalau kata warna-warna mesti bertenggak, mesti menumpani pada jirim-jirim. Kalau kata arat-arat yang lain daripada warna pun sama juga, bertenggak, menumpani pada segala, pada jirim-jirim. Itulah makna yang pertama. Jadi makna yang pertama pendeknya nak cerita katanya Allah ialah suatu zat, bukan dia sifat. Kalau sifat memanglah bertenggak pada suatu yang lain, menumpani pada suatu zat yang lain. Ini tidak, bukan dia zat, memang tidak bertenggak, tidak menumpani. Dan makna yang kedua, dan maknanya makna adanya sendiri-diri. Dan maknanya makna adanya sendiri-diri atau makna bagi qiyamuhu ta'ala binafsih. Makna yang kedua, bukanlah adanya ta'ala, bukanlah adanya ada Allah Ta'ala itu dengan sebab kena jadi. Sebab dia qadim. Sebab dia qadim, qadim tidak terdulu oleh tiada. Qadim-qadim itu mana tiada terdulu oleh tiada. Tidak terdulu oleh tiada, maka tak boleh nak dijadikan. Makna yang keduanya, bukanlah adanya ta'ala itu dengan sebab kena jadi. Maknanya bukan makhluk bagi siapa-siapa. Jadi Allah Ta'ala memanglah adalah. Tetapi ada dia tu bukan sebab kena jadi. Maknanya dijadi oleh yang lain, artinya makhluk bagi yang lain. Jadi makhluk bagi yang lain. Artinya, arti kena jadi. Kena jadi mana dijadi oleh yang lain akan dia. Kena jadi mana dijadikan yang lain akan dia. Artinya, arti kena jadi dipindahkan daripada ketiadaannya kepada adanya. Itu mana kena jadi. Artinya, arti kena jadi dipindahkan daripada ketiadaan, daripada asalnya tidak ada. Dipindahkan daripada ketiadaan, yakni daripada asalnya tidak ada kepada ada, kepada jadi ada. Itu makna kena jadi, maknanya asal tak ada, dibuat oleh suatu, maka jadi adalah dia. Bukan maksud, bukan Allah Ta'ala bukan begitu. Itulah makna yang kedua. Makna yang kedua ialah nak cerita katanya Allah Ta'ala bukan makhluk bagi siapa-siapa. Tak jadi makhluk bagi yang lain. Jadi makna yang pertama, Allah Tuhan kita bukan zat, bukan sifat. Makna yang pertama bagi qiyamuhu ta'ala binafsih atau bagi adanya sendiri dirinya tu, makna yang pertama ialah Allah bukan sifat, bahkan dia tu ialah zat. Makna yang keduanya ialah Allah bukan makhluk bagi yang lain. Allah Ta'ala bukan makhluk bagi yang lain. Maka makna yang kedua ini termasuk di bawah makna qidam seperti cerita tadi. Habis itu mustahil lawannya. Mustahil lawannya, yakni lawannya, lawan qiyamuhu ta'ala binafsi atau lawan bagi ada Allah ada Allah Ta'ala sendiri dirinya. Mustahil. Maknanya yang melawan ni bagi qiyamuhu ta'ala binafsi itu adalah perkara yang mustahil.
Yang melawan ni bagi segala yang baru, ada yang melawan ni, perkara yang melawan ni, yang jadi lawan bagi qiyamuhu ta'ala binafsih itu adalah perkara yang mustahil, yang tak diterimai oleh akal akan sungguhnya. Apa dia lawan yang kata mustahil itu? Iaitu lawannya qiyamuhu bi ghairih. Bahasa Arab. Qiyamuhu bi ghairih, lawan bagi qiyamuhu bi nafsih. Artinya, arti qiyamuhu bi ghairih dengan mana yang lain. Qiyamuhu berdirinya bi ghairih dengan yang lainnya. Artinya, arti qiyamuhu bi ghairih, adanya ada Allah dengan yang lain. Adanya dengan yang lain. Yang lain daripada dirinya. Adanya, ada Allah Ta'ala dengan yang lain daripada dirinya. Adanya ada Allah dengan yang lain daripada dirinya. Dikandaki dengan yang lain daripada dirinya tu, dikandaki dengan yang lain. Dimaksud dengan kata yang lain daripada dirinya itu ialah zat dan fa'il atau yang menjadi. Dikandaki dengan kata yang lain daripada diri itu ialah zat dan fa'il. Fa'il bahasa Arab, bahasa Melayu yang menjadi. Kenapa boleh kata muradnya begitu? Sebab tadi kita dah maklum bahawasanya makna bagi qiyamuhu ta'ala binafsi, makna yang pertama ialah Allah bukan zat. Allah bukan zat. Makna yang pertama, Allah bukan zat. Allah bukan zat tu makna kata qiyamuhu binafsi ada dengan sendiri. Maknanya ada dengan yang lain, dikandaki yang lain tilik kepada makna yang pertama ialah zat. Sebab makna qiyamuhu ta'ala binafsi, makna yang pertama ialah Allah bukan zat. Allah bukan sifat yang menupani pada zat. Kalau begitu, di sini maknanya ada dengan yang lain, tilik kepada makna yang pertama ialah adanya pada yang lain. Adanya di yang lain. Mana ada Allah pada zat. Ada Allah pada zat. Sebab Allah adalah sifat. Itu tilik kepada lawan bagi makna yang pertama. Tilik kepada makna yang pertama maknanya ada Allah pada yang lain atau ada Allah di yang lain. Dimaksud dengan yang lain itu ialah zat. Dengan maknanya Allah ialah sifat yang menupani pada yang lain, yakni pada zat. Begitu. Itu kalau tilik pada makna yang pertama, yang lawan bagi makna yang pertama. Kalau kita tilik kepada makna yang kedua pula, makna yang kedua tu maknanya bukan Allah ada, bukanlah ada Allah kena dijadi oleh yang lain. Maknanya Allah bukan makhluk. Makhluk kena ada khalik. Khalik tu fa'il. Maknanya sini ada Allah sebab dijadi oleh yang lain. Kalau tilik kepada lawan bagi makna yang kedua, maknanya ada Allah dengan yang lain dengan sebab dijadi oleh yang lain. Jadi maknanya dua makna juga. Sebab qiyamuhu ta'ala yang wajibnya ialah qiyamuhu ta'ala binafsi, mengandungi dua makna.
maka dua makna tadi itu yang wajib, maka mustahilnya ialah qiyamuhu bi ghairi, maka mengandungi dua makna yang mustahil juga. Maka yang jadi lawan bagi makna yang pertama, cumanya dia kata adanya dengan yang lain tu termasuk dua makna yang lawan dengan tadi dah. Tetapi kalau kita kupasnya, adanya dengan yang lain, maknanya kalau lawan bagi makna yang pertama, adanya dengan yang lain, mana ada pada yang lain, ada di yang lain. Mana seperti katanya putih ada di salji di kapas. Masin ada di garam. Itu mana adanya dengan yang lain. Ada masin dengan monopani di garam. Ada Allah dengan secara monopani pada yang lain. Maknanya ada di yang lain. Itu kalau melawani makna yang pertama. Kalau melawani bagi makna yang kedua, adanya dengan yang lain, mana ada Allah dengan sebab dijadi oleh yang lain. Yang lain itu dikatakan yang menjadi, artinya fa'il, artinya yang membuat. Itulah. Jadi dua makna juga yang mustahil. Satunya ada Allah di yang lain. Sebab dia sifat. Sifat mesti kena menopani pada yang lain, ialah zat. Kalau melawani makna yang kedua, mana ada dia dengan juga, dengan dijadi oleh yang lain. Dengan sebab dijadi oleh yang lain. Hipun-hipun dua makna itu dengan perkataan yang satu, katanya adanya dengan yang lain daripada dirinya. Sebab itulah kata tadi itu maksud dengan kata yang lain daripadanya ialah zat dan yang menjadi. Artinya fa'il. Begitu. Kemudian musannif menyatakan makna bagi kata adanya dengan yang lain daripada diri dia tu, makna dianya dengan bahawa bertenggap ia, yakni menumpani ia Allah pada yang lain daripada dirinya. Dengan bahawa ini kembali kepada makna yang pertama. Ini lawan bagi makna yang pertama. Dengan bahawa bertenggap ia, ya Allah, menumpani ia, ya Allah, pada yang lain daripada dirinya. Dimaksud dengan yang lain daripada diri itu ialah zat. Dan lekat ia, ya Allah, padanya, pada yang lain daripada dirinya. Itu bertenggap, dia kata. Lekat. Satu lagi menupani, satu lagi dia kata apa? Jelira. Itu makna maksudnya sama, tetapi susah nak cakap, nak cari bahasa yang betul-betul menuju kepada makna yang dimaksud tu susah nak cari bahasa. Dengan sebab kena guna beberapa perkataan yang memberi faham makna yang satu. Jadi maknanya yang mustahil, yang melawani makna yang pertama yang wajib dulu ialah Allah bukan sifat. Sekiranya kalau Allah Ta'ala itu ialah sifat, bukan dia zat, maka tentulah Allah menumpani pada zat yang lain daripada dia. Artinya, tentulah dia tu lekat padanya. Seperti kata masin terlekat pada garam. Menumpani itulah. Atau seperti katanya masin itu berjelira pada garam. Seperti kata putih lekat pada kapas, putih jelira bertenggak pada kapas. Begitulah lebih kurang makna dia. Seperti bertenggak dan lekat. Maksudnya monopani lah. Seperti bertenggak dan lekat putih pada umpama kapas. Seperti bertenggak dan lekat putih, maka putih itu adalah sifat. Bertenggak berlekat pada umpama kapas, yakni pada kapas dan seumpama kapas. Dan sejuk pada air,
seperti bertenggap atau menupani sejuk pada air. Begitulah. Dan masin pada garam, jenis seperti bertenggak, berlekat, menupani oleh masin pada garam atau pada air laut. Begitulah. Itu fardunya, itu yang mustahil, yang melawani makna yang pertama. Sekiranya kalau Allah Ta'ala bukan zat, tentu dia sifat. Kalau sifat, mesti kena menupani pada yang lain. Seperti menupani oleh sifat putih, sifat masin, sifat sejuk tadi itu pada musuh-musuh dia. Seperti menupani oleh putih pada kapas dan sebagainya. Seperti menupani oleh sejuk. Sejuk itu ialah suatu sifat yang menupani pada umpama air, dan masin ia adalah sifat yang menupani pada garam atau pada lain-lain lagi, air peluh ke masalah. Itu kembali kepada makna yang pertama. Dan adanya kena jadi. Ini kembali kepada, ini lawan bagi makna yang kedua. Dan adanya, ada Allah Ta'ala kena jadi. Kena jadi. Mana dijadi oleh yang lain. Adanya, ada Allah kena jadi. Mana ada Allah sebab dijadi oleh yang lain. Ini kembali kepada makna yang kedua. Dan maklumnya, bahasa makna yang kedua itu kembali kepada sifat kidam. Adanya kena jadi. Nak kena jadi, mesti kena tak ada, belum pada ada. Tak ada, belum pada ada, itulah baru. Baru ialah lawan bagi kidam. Begitulah. Dan adanya kena jadi, itulah dua makna yang mustahil yang terkandung di bawah makna kata qiyamuhu bi ghairi kerana bahwasanya jikalau bertenggak, ini masuk kepada dalil bagi wajib qiyamuhu ta'ala binafsi dan mustahil lawannya. Dalil dianya, dalil bagi wajib qiyamuhu ta'ala binafsi dan dalil bagi mustahil qiyamuhu bi ghairi. Kerana bahwasanya Allah Ta'ala jikalau bertenggak ia pada yang lain, jikalau bertenggak ia pada yang lain, fardunya begitu. Sekiranya kalau begitu, jikalau bertenggak ia, ya Allah, pada yang lain, jikalau ada Allah di yang lain, kalau ada Allah pada yang lain, jikalau bertenggap atau menupani Allah pada yang lain seperti menupani, bertenggap oleh masin pada garam tadi, nascaya adalah ia sifat. Memanglah begitu. Nascaya adalah ia, ya Allah, sifat. Kalau ada dia dengan secara begitu tadi, dengan secara menupani, dengan secara bertenggap pada yang lain, tentulah Allah itu sifat. Sebab sifat-sifat ialah perkara yang menupani pada yang lain. Zat yang ada dengan sendiri. Nascaya adalah ia, ya Allah, sifat. Sebab jenis begitunya, pesan begitunya ialah sifat. Sifat-sifat ialah jenis dia begitu. Kelakuan dianya bertenggak pada yang lain. Menupani pada yang lain. Kalau kata Allah Ta'ala bertenggak pada yang lain, tentu dia sifat. Ini cuba kita kata. Kalau Allah Ta'ala bertenggak pada yang lain, atau jikalau Allah Ta'ala itu menupani pada yang lain, setiap-tiap perkara yang menupani pada yang lain adalah sifat. Setiap-tiap perkara yang menupani pada yang lain adalah sifat. Maknanya kalau begitu Allah adalah sifat. Itu kalau kita nak kira susun dengan secara mantiknya, kita kata begitu. Jikalau bertenggap ia pada yang lain, kita katanya Allah bertenggap
pada yang lain. Allah menumpani pada yang lain. Cuba kita kata begitu. Kalau nak kias, nak berdalil dengan secara mantik, kita kata begini. Kita katanya Allah bertenggak pada yang lain. Allah bertenggak pada yang lain. Tuhan kita bertenggak atau menumpani pada yang lain. Sambung lagi. Tiap-tiap dan tiap-tiap yang menumpani pada yang lain adalah sifat. Tiap-tiap perkara yang menumpani pada yang lain, tiap-tiap perkara yang bertenggak pada yang lain adalah sifat. Maka natijahnya, maka adalah Allah itu sifat. Sebab itu dia katanya, nascaya adalah ia sifat. Adalah nascaya adalah ia Allah sifat yang menumpankan yang lain itu padanya. Yang menumpankan yang lain itu pada adanya. Nascaya adalah ia Allah sifat yang menumpan yang lain itu padanya. Pada adanya. Yang menumpankan yang lain itu pada adanya. Bismillah. Nascaya adalah ia sifat. Tentu sama sekali dia tu sifat. Sekiranya kalau dia tu menumpani pada yang lain. Sifat-sifat ni macam mana sifat? Yang menumpankan yang lain itu. Kita baca salah. Salah baca. Nascaya adalah ia sifat yang menumpankan yang lain itu. Pada adanya. Yang menumpankan yang lain itu, yang menumpankan yang lain, yang menumpankan pada yang lain itu pada adanya, pada nak adanya. Pada nak boleh ada dia. Pada nak ada dia, pada nak boleh ada dia, mesti kena menumpani pada yang lain. Itu maksudnya begitu. Sekali lagi. Jikalau bertenggak ia Allah pada yang lain, jikalau menumpani ia pada yang lain, nascaya adalah ia sifat. Tentu sama sekali Allah tu bukan zat, bahkan Allah itu sifat. Sifat yang menumpan pada yang lain. Sifat jenis mana sifat? Kelakuan dia, kelakuan sifat tu yang benda yang menumpan akan yang lain. Yang menumpankan yang lain, ini yang menumpankan pada yang lain itu. Menumpan untuk apa? Untuk nak ada dia. Menumpan pada adanya, ini untuk nak ada dia. Jadi sifat tak boleh ada, dengan sebabnya sifat tak boleh ada dengan secara sendiri. Kalau tanya kenapa sifat mesti kena menumpani pada yang lain, pada nak ada dia? Sebab sifat tak boleh ada dengan secara sendiri. Sebab sifat tak boleh nak ada dengan secara sendiri. Tengok masin macam mana nak ada masin dengan sendiri kalau tak menumpani pada garam. Kalau tidak ada garam dan umpama garam, kalau tidak ada garam atau air laut atau lain-lain lagi, tentu tidak ada masin. Jadi maknanya masin tak boleh ada dengan secara diri, mesti kena menumpan. Tak boleh ada dia, mesti kena menumpan pada yang lain. Jadi nak ada masin tu mesti kena menumpan pada yang lain. Sekiranya kalau fardu kata Allah Ta'ala itu sifat, maka semacam garam tadi, maka semacam masin tadi, tak boleh ada dengan secara sendiri. Nak ada dia tak dapat, tidak. Kena ada, kena menumpani pada yang lain.
Ha, fardunya begitu. Maka sekiranya kalau Allah Ta'ala adalah sifat, maka ternafi daripadanya dan luputlah akan dia, akan Allah oleh makna ketuhanan. Kalau Allah ialah sifat, Tuhan kita ialah sifat, membawa kepada ternafi makna ketuhanan, membawa kepada luput, hilang, kehilangan makna ketuhanan. Keadaan dia jadi Tuhan. Apa makna ketuhanan? Iaitu terkaya daripada yang lain. Tuhan-Tuhan itu ialah zat yang terkaya daripada yang lain. Iaitu makna ketuhanan. Salah satu daripada makna ketuhanan, terkaya daripada yang lain. Terkaya maknanya tak berhajat, tak berkandak kepada yang lain. Terkaya daripada yang lain, maknanya tak berhajat, tak berkandak kepada yang lain. Habis itu, kalau kita kata Allah Ta'ala sifat, sifat boleh ada ke tidak dengan secara sendiri? Kalau kita kata Allah itu adalah sifat, soalnya sifat itu boleh ada ke tidak dengan secara sendiri? Tak boleh nak ada dengan secara sendiri. Nak ada dia mesti kena menumpani kepada yang lain. Maknanya sifat berhajat, berkandak kepada yang lain. Sifat berkandak kepada yang lain. Sifat berhajat kepada yang lain. Kalau kata berhajat kepada yang lain, berkandak kepada yang lain, tidak terkaya daripada yang lain. Tidak terkaya daripada yang lain. Padahal Tuhan-Tuhan itu ialah suatu zat yang terkaya daripada yang lain, yang tak berajak kepada yang lain. Kalau kita kata Allah Ta'ala itu adalah sifat, tentu dia berkandak kepada zat. Tentu dia menumpani pada zat, tentu dia berkandak kepada zat, berajak kepada zat, berkandak berhajat, tak terkaya. Maknanya tak sepatut kita nak kata dia Tuhan. Tak sepatut nak kata dia tu Tuhan. Sebab apa? Sebab Tuhan-Tuhan ini kena terkaya daripada yang lain, kena tak berajak kepada yang lain. Tiba-tiba kalau kata sifat, dia berajak pada yang lain, macam mana nak kata dia Tuhan? Itulah. Jadi pendek katanya, kita ulang sekali lagi. Fardunya kalau Allah ialah sifat. Fardunya kalau Allah ialah sifat. Maka kita ingat balik. Sifat ni jenis mana dia? Apa kelakuan sifat? Apa keadaan sifat? Sifat-sifat ni ialah benda yang menumpani pada yang lain. Benda yang berajak kepada yang lain. Pada nak ada dia. Nak ada sifat, kena menumpani kepada zat. Kepada yang lain. Jadi maknanya sifat berajak kepada yang lain. Maknanya sifat tak terkaya. Tidak terkaya daripada yang lain. Kalau begitu, mana Allah Ta'ala tidak terkaya daripada yang lain. Kalau tidak terkaya daripada yang lain, bukan Tuhan. Bukan Tuhan. Sebabnya, kalau Tuhan ialah zat yang terkaya daripada yang lain. Dia tak berajak. Begitu. Itu dalil bagi katanya macam mana Allah nak kata Allah Ta'ala itu sifat. Kalau sifat tentu kena berajak kepada yang lain. Padahal Tuhan ini tidak berajak kepada yang lain. Kalau begitu tak bolehlah kata Allah Ta'ala itu sifat. Sebab luput makna ketuhanan. Sebab tu Tuhan itu ialah suatu zat. Kita dah kata begitu. La ilaha illallah, tiada Tuhan. Kalau tanya balik, Tuhan tu apa dia? Suatu zat. Kenapa tak kata sifat? Tak boleh kata sifat lah. Sebab sifat tak layak nak jadi Tuhan.
tak sifat tak layak dengan nak jadi Tuhan. Sebab apa? Sifat ada makna berajak. Tidak terkaya. Kalau begitu, zat memang bukan, apa dia? Sifat bukan dia Tuhan. Yang ialah Tuhan tu ialah zat. Sebab zat tak menupani pada yang lain. Tak menupani pada yang lain itu, tak berajak kepada yang lain, itulah makna kata terkaya daripada yang lain. Itu kembali kepada makna yang pertama. Dan jikalau bahawasa adanya Allah Ta'ala kena jadi. Satu perkara lagi lah. Sekiranya kalau Allah Ta'ala itu ialah sifat. Kalau Allah Ta'ala itu ialah sifat. Kalau Allah Ta'ala itu sifat, maka tentu sama sekali tidak bersifat dengan sifat kudrat dan iradat dan lain-lain lagi. Sebab sifat tak boleh bersifat dengan sifat. Sama-sama sifat wujudi tak boleh bersifat. Sekiranya kalau Allah Ta'ala itu kena atas sifat, tak boleh nak kata dia tu bersifat dengan kudrat iradat. Kalau tak boleh bersifat dengan sifat kudrat iradat, maka jadi lemah. Maka jadi lemah itu tak boleh mengadakan alam ini. Apabila tak boleh mengadakan alam ini, maka tidak adalah alam ini. Tetapi tidak ada alam ini menyalahi dengan pandangan kita. Kalau begitu mestilah Allah Ta'ala berkuasa, bersifat dengan sifat kudrat. Kudrat tidak ada pada sifat. Kudrat ada pada mana? Kudrat ada pada zat. Lalu tu Tuhan kita ialah zat. Sebab tu dia boleh bersifat dengan sifat kudrat. Kalau sifat tak boleh bersifat dengan sifat kudrat. Begitu. Rasanya masalah itu akan dicerita oleh musannif lagi akan datang. Dan pula kembali kepada makna yang kedua, dan jikalau bahawasa adanya Allah itu kena jadi. Kalau fardunya Allah Ta'ala itu kena jadi, dijadikan yang lain akan dia, nescaya mendulukan dia oleh adamnya. Tentu dah begitu. Kalau kita katanya Allah dijadi oleh yang lain, tentu sama sekali Allah didului akan dia oleh Adam, oleh tiada, dan baru adanya dan baru adanya itu memanglah kalau kata Allah Ta'ala dijadi oleh yang lain, satunya dia baru tu maknanya didului oleh tiada. Sebab nak jadi itu kalau dah ada tak boleh nak menjadi. Sebab kalau dah ada, kalau katanya Tuhan kita dah ada sedia kala, macam mana nak dibuat oleh yang lain pula? Sebab jadi tahsilul hasil. Benda dah ada tak boleh nak buat we ada. Benda yang sudah ada tak boleh nak buat jadi ada pula, sebab jadi tahsilul hasil. Nak buat we ada tu, nak buat we jadi ada, apa dia? Mesti kena tak ada. Lepas tu kalau kita katanya Allah Ta'ala dijadikan oleh yang lain, tentu Allah Ta'ala itu baru. Kalau kata Allah Ta'ala itu baru, diduluikan dia oleh Adam, maka ditimukan tidak oleh akal, maka dia katanya dan kedua-duanya arti kedua-dua, dan kedua-duanya apa dia kedua-dua? Adalah ia sifat, adalah ia kena jadi. Artinya luput makna ketuhanan dan baru adanya. Kalau katanya adalah dia tu sifat, membawa kepada luput makna ketuhanan. Tak layak dia jadi Tuhan. Dia bukan Tuhan. Apa dia makna ketuhanan? Ialah terkaya daripada yang lain.
dan membawa kepada Allah Ta'ala itu baru. Ada dia tu ada yang baru. Itu mustahil. Kedua-dua tadi tu mustahil. Mana? Ada di luput makna ketuhanan adalah mustahil. Baharu Allah Ta'ala itu pun adalah mustahil. Kerana pada yang pertama ketiadaan sesuatu. Daripada dirinya, iaitu mustahil. Dan telah tentu kidam pada yang kedua. Nampaknya panjang lagi ya. Bahasa dia tengok dengan masa tilik kepada masa itu tak mencukupi untuk kita nak huraikan. Maka nampaknya pada hari ini kita kena berhenti di situ dulu. InsyaAllah kita ulang balik. Kita ulang balik pada kata kerana bahwasanya jikalau bertenggap ia pada yang lain. Nanti kita ulang balik, ambil straight sekaligus. Nanti kita ulang balik. Sebab cerita dia panjang, mesti bersama-sambungan huraian tu supaya mudah kita, senang kita faham. Jadi sebab dia ada panjang huraian dia tu lagi, tak sempat dah tengok dengan masa tu. Kita sekadar itulah dulu. InsyaAllah minggu depan kita sambung dengan kata kerana jikalau bertenggak. Ialah dalil bagi wajib qiyamuhu ta'ala binafsih dan mustahil lawannya. Wallahu a'lam walhamdulillah rabbil alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah alaina futuhal arifin wa nawwir qulubana min nurikal karim waj'alna a'malana khalisatan liwajhikal karim. اللهم إنا نستودعك ما قرأناه وما حفظناه وما سمعناه فرد علينا وافتح يدنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.